Nak kulit cantik pakai skincare Avenis. You tak ada filter sekarang ni. Okay. Nak kulit cantik pakai Avenis. Okay. Kan kata ada yang kata Alia tak pakai. Alia tu pula. Kan pakai filter pula. Kejap nak cari filter jap. Nak cari filter kejap. Supaya korang tahu beza filter dengan tak filter. Sekarang ni filter. Sekarang ni filter. Tadi tak filter. Tadi tak filter ni sekarang filter. Kalau korang nak dapatkan kulit yang bebas jeragat, tak ada parut, nak tonal kulit korang sekata, pigmentasi semua hilang, freckles semua hilang, flek-flek semua hilang, okay, flek-flek hitam, bit-bit hitam hilang, pakai skincare Avenis tu. Tekan link kat bawah tu. Okay, avenis.com ni baru lepas gym, tak ada makeup, tak ada apa, skincare Avenis je. So korang boleh dapatkan dekat Dilik Agent. Pipi merah tu memang merah macam Alicia. Alicia, where's your pipi? Alicia? Mama, you don't want to see my pipi? Tujuh pula tu pipi dia tu. You don't want to see my pipi, Mama? Okay, korang boleh dapatkan skincare sekarang kat Dilik Agent pun ada. Cepat, okay, dapatkan sekarang.